Marhaban. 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 Shojinjula. Shojinjula. Marhaban. Marhaban. Ya. Ya. Ramadan. Ramadan. Selamat. Selamat pagi. Menunaikan. Menunaikan. Ibadah. Marhaban. Puasa. Puasa. Halo teman-teman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Selamat menunaikan ibadah puasa ya teman-teman. Marhaban ya Ramadan. Moga-moga puasa tahun ini lebih berkah daripada tahun-tahun sebelumnya dan puasanya lancar. Amin. Lancar. Amin. Kebetulan saya udah pulang kerja teman-teman, di sini udah jam 6:30. Hujan lagi nih tadi kehujanan. Nah, tapi saya udah biasa sih, sedia payung, sedia jas hujan, jadi nggak basah. Jadi buat teman-teman yang menjalankan puasa besok, bagi yang menjalankan ya, moga puasanya lancar, berkah daripada tahun-tahun yang sebelumnya. Amin. Dan bagus tadi juga udah mengucapkan ya marhaban ya Ramadan. Selamat menunaikan ibadah puasa. Ibadah puasa. Glayem. Apa? Besok puasa, ini apa puasa mah? Ini apa puasa mah? Puasa. Tentu. Buka. Nimintian puasa kan? Nimintian puasa meo. Meo. Nimintian puasa meo, kongkong. Meo. Ya. Meo. Ya. Meo. Maslin puasa. No. Kongkong puasa. No. Ya. No. Ya. No. 为什么? No. 为什么? Aku pingsan. Katanya kalau puasa pingsan teman-teman. Meyo lah. Yo. Meyo. Yo. Ora. Yo. Tidak. Jadi begitu ya saja ya teman-teman. Pokoknya marhaban ya Ramadan buat teman-teman semuanya. Selamat menunaikan ibadah puasa. Bersa. Terima kasih. Sama-sama. Sama-sama. Nah ini. Sama-sama. Nah, ayo sama-sama terus. Sampai jumpa. Sampai jumpa ya Jinari. Sampai jumpa. Kanta sama. Diatan. Diatan apa? Kantanku. Nali, kata napian lah. Ini nali. Sini. Bye bye. Kyo pa. 刚刚 oh, 刚刚이야 刚刚도 수아 marhaban ya Ramadan. 刚刚 juga ngucapin ya marhaban ya Ramadan. Selamat berpuasa buat teman-teman semuanya. Oh. Dia menggigit saya. Bye bye. Dia menggigit saya. Oh. Hati. Bye bye ya. Assalamualaikum.